Tempat kumpul. Buka sedikit tengok lah makan tu. Tiga tahun lah eh. Oh lunai. Saya pun main rekulim eh. 10 kilo 70 ringgit. 10 kilo 100. 10 kilo 12. Saya duduk junjung. Junjung buah tak buat lagi. Junjung nak habis lagi. Ada bau-bau turun lah. Bau turun lah. Saya ambil mik buah kahwin tak tahu. Haa buah kahwin lah. Ini bujang je buah ni. Ni pergi jual Luna. Luna. Oi. Ya. Luna ni. Tapi tetap tahu nah, sejarah orang jatuh pokok yang manggis ni banyak. Dia kata selalu dengar jatuh
Jatuh pokok. Binih panjat, panjat, panjat. Haa, kau ni. Okay. Kak, kak mana, dekat mana? Dia tunggu panggil sekali. Haa, dia tak makan manggil, dia makan.